Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasa bersama Nisa untuk melihat perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu pertama November 2014 ini. Berita dimulakan dengan pihak Google telah mula memperkenalkan Android 5.0 Lollipop di laman Android Open Source Project. Ini membolehkan pembangun dan pengeluar dalam menghadirkan ROM berasaskan sistem operasi ini. Melalui pengenalan ini, pihak Sony antara yang terawal dalam mengumumkan AOSP Android 5.0 Lollipop yang mana ia boleh dipasang menerusi Xperia Z1, Z2 dan Z3. Pihak Google juga melancarkan Gmail untuk Android dengan sokongan akaun email pihak ketiga selain mengemas kini aplikasi kalender untuk Android dengan antarmuka material design. Pihak Apple minggu ini telah melancarkan iPhone 6 dan iPhone 6 Plus secara rasmi di Malaysia yang mana ia boleh didapati menerusi pengedarsah Apple, Apple Store dan beberapa telco tempatan. Minggu ini pihak Microsoft telah mengemaskini Office untuk iOS yang mana ia tidak lagi memerlukan langganan untuk menyunting dokumen. Pihak mereka turut mengumumkan kerjasama bersama Dropbox dalam membolehkan penyuntingan Office pada aplikasi Dropbox. Pihak Amazon pada minggu ini telah memperkenalkan Echo, iaitu sebuah produk yang membawakan fungsi seperti Siri, Cortana dan Google Now yang disasarkan untuk penggunaan di rumah. Pihak Amazon mengatakan pengguna boleh bertanyakan pelbagai soalan seperti informasi berkaitan cuaca dan berita melalui input suara daripada pengguna. Hangat diperkatakan minggu ini apabila aplikasi WhatsApp telah mula menunjukkan tanda blue tick untuk mesej yang sudah dihantar dan dibaca oleh penerima. Maknanya lepas ni dah tak boleh elak dah ya. Selain itu, pihak Twitter kini telah membawakan sokongan untuk berkongsi retweet terus ke direct message dalam memudahkan lagi pemesejan peribadi bersama-sama rakan anda. Pada arena aplikasi, aplikasi Opera Mini untuk iPhone kini hadir dengan sokongan Video Boost bagi sokongan penjimatan data ketika memainkan video. Push Bullet pada minggu ini telah hadir dengan kebolehan menghantar SMS daripada komputer bagi memudahkan pengguna menguruskan beberapa perkara pada peranti mudah alih terus daripada pelayar web. Di Malaysia, pihak Lenovo telah melancarkan jualan Yoga Tablet 2 Pro dengan projektor terbina berharga RM1,999, manakala Lenovo Yoga Pro 3 dengan chip Intel Core M akan dijual pada harga RM4,999. Selain itu, pihak HP pada minggu ini telah memperkenalkan HP Pavilion X2 iaitu peranti 2 dalam 1 dengan skrin bersaiz 10 inci yang dijual dengan harga RM1,199. Sony pula telah memulakan jualan Smart Band Talk untuk pasaran tempatan dengan harga RM579. Bercakap mengenai arena teknologi tempatan, pihak AirAsia telah memulakan penawaran akses Wi-Fi untuk aplikasi WhatsApp, LINE dan WeChat di dalam pesawat dengan harga RM8 untuk 3 MB. Di samping itu, pihak Yahoo pada minggu ini dilaporkan bakal menutup pejabat operasi di Malaysia pada 14 Disember dalam usaha perstrukturan semula syarikat tersebut. Dan akhir sekali, bagi peminat Upin Ipin, Les Kopak dan Suburaya telah bekerjasama dalam membawakan Upin Ipin bersama Ultraman dalam siri animasi mereka di TV9 pada 14, 15 dan 16 November ini. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!